Seterusnya, kita ikuti perkembangan cuaca semasa bersama pegawai Met Malaysia, Sazlinda Hanif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan memberi penumpuan kepada amaran angin kencang dan juga laut bergelora bagi kategori pertama dan juga kedua. Itu melibatkan kawasan perkapalan yang telah ditandakan dengan warna kuning dan juga jingga. Ini melibatkan kawasan perkapalan Condor, Reef North, Layang-Layang, Palawan, Labuan dan juga Reef South. Amaran ini berkuat kuasa bermula daripada hari ini sehingga 15 Oktober 2022. Harus diingatkan kepada orang ramai bahawa keadaan ini amatlah berbahaya bagi kesemua aktiviti laut, terutamanya bot-bot kecil, feri dan juga sebarang aktiviti menangkap ikan. Selain daripada itu, Met Malaysia juga telah pun mengeluarkan amaran hujan lebat berterusan peringkat waspada melibatkan kawasan perairan negeri Sarawak dan juga perairan pantai barat negeri Sabah. Amaran ini pula berkuat kuasa bermula daripada 12 sehingga 14 Oktober 2022. Oleh demikian, orang ramai dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati, terutamanya bagi mereka yang tinggal di kawasan yang berkedudukan rendah. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada paparan gema radar pada petang ini. Dilihat keadaan hujan masih lagi berlaku di satu dua tempat, terutamanya di bahagian pedalaman Semenanjung Malaysia, melibatkan pedalaman negeri Perak, negeri Pahang, negeri Selangor dan juga pedalaman negeri Sembilan. Hujan juga turut dilihat di satu dua tempat melibatkan kawasan di sekitar negeri Kedah, negeri Kelantan dan juga negeri Terengganu. Keadaan hujan ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat petang nanti. Baik, seterusnya kita lihat pula keadaan cuaca di sebelah Malaysia Timur. Di sini kita dapat lihat keadaan hujan lebat masih lagi sedang berlaku melibatkan kawasan barat, terutamanya di sekitar Kuching negeri Sarawak, manakala bagi negeri Sabah pula lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan juga pantai barat negeri Sabah. Keadaan hujan ini pula dijangka boleh berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif. Assalamualaikum dan salam sejahtera.